saya nak sebut sikit tentang status pendaftaran imunisasi COVID-19 kebangsaan, PISCK. Sehingga semalam, jawatankuasa jaminan akses bekalan vaksin COVID-19 merekodkan seramai 5.633 juta sudah mendaftar bagi program imunisasi COVID-19. Bagi memudahkan cara, jawatankuasa akses bekalan vaksin COVID-19 telah memperkenalkan 5 kaedah pendaftaran. Ini untuk memudahkan orang ramai. Yang pertama, aplikasi MySejahtera. Yang kedua, telefon saja kepada hotline 1800-888-828 untuk pendaftaran vaksin ini. Yang ketiga, mendaftar melalui laman web http://vaksincovid.gov.my. Yang seterusnya, hadir ke fasiliti klinik kesihatan awam dan swasta di kawasan masing-masing. Ini untuk mempermudahkan masyarakat luar bandar khususnya yang tidak mempunyai aplikasi MySejahtera ataupun tidak mempunyai handphone dan sebagainya. Walaupun hari ini saya kira hampir setiap individu mempunyai handphone, tapi untuk mempermudahkan hadir ke fasiliti klinik kesihatan. Yang kelima, melalui program bantuan bagi penduduk luar bandar dan penelaman oleh agensi berkaitan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat. Hai, saya Syahira Izzati Yaakob. Untuk mendapatkan perkembangan terkini dan sahih dalam dan luar negara, pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.